Kes saman pelakuan Puteri Sarah terhadap Ira Khazar di Mahkamah Seksyen pada 5 Julai 2023 diselesaikan secara baik. Mengesahkan perkara tersebut, Peguam Puteri Ummi Kartini Abdul Latif berkata, perkara berkenaan dimaklumkan ketika pengurusan kes di hadapan Hakim Nur Akmal Muhammad Sani. Menurutnya, mahkamah merekodkan kehakiman persetujuan dicapai antara Puteri Sarah 38 tahun atau nama sebenarnya Puteri Sarah Liana Megat Kamarudin selaku plaintiff dengan Ira Khazar atau Fazira Fatini Khazaruddin selaku defendant. Jelasnya, kedua-dua pihak telah menyelesaikan kes secara damai di luar mahkamah. Dalam kes ini, Ira Khazar 28 tahun dan keluarganya diwakili Peguam Amar Galib. Untuk rekod, pada Jun 2022, Puteri Sarah memfailkan saman terhadap Ira dan pelakon senior Khazaruddin Saisi atas dakwaan mengganggu rumah tangganya dengan bekas suami Samson Yusof. Dalam pada itu, Ira juga dihalang daripada mendekati atau berada dalam jarak 500 meter daripada Puteri Sarah, keluarganya dan keluarga mertuanya, suaminya atau sesiapa yang mempunyai kaitan dengan isteri pertama Samsul itu. Namun pada 14 Jun 2023, Samsul atau nama penuhnya Muhammad Samsul Mat Yusof melafazkan cerai talak satu buat kali kedua terhadap isteri pertamanya Puteri Sarah. Semasa proceeding, mahkamah membenarkan permohonan cerai yang difailkan Puteri Sarah terhadap suaminya yang berusia 39 tahun pada 16 Januari 2023. Untuk rekod, Samsul dan Puteri Sarah berkahwin pada 8 Mac 2014 dan dikurniakan sepasang cahaya mata iaitu Syaikhul Islam 6 tahun dan Sumaya 4 tahun. Kemelut rumah tangga Samsul dan Puteri Sarah mula diperkatakan sejak 4 tahun lalu, tetapi anak kepada Dato' Yusof Aslam itu tidak pernah membuka mulut mengenai perkara tersebut. Bagaimanapun, pada 6 Januari 2023, Samsul akhirnya mengutarakan janji untuk meletakkan titik nokta pada teka-teki hubungannya dengan Ira apabila mengakui sudah menikahi wanita itu di Thailand. Setiap masalah ada jalan penyelesaian. Apapun diharapkan Puteri Sarah dan Ira Khazar, selepas ini berbaik dan tiada lagi konflik.